Okey, tempat ketiga Hadif Hakim, tempat kedua Nur Awada dan tempat pertama Nur Kristina Danisha. Eh, macam mana Awada boleh dapat nombor dua? Cikgu satu. Tiga polisi pun padam. Okey, tengok kat situ. Okey, beri tepukan pada diri awak sendiri. Tahniah. Cepat sikit. Okey, nombor 1A. Adriana. Apa jawapan awak? 4/7. Lagi sekali? Tiga per tujuh. Nombor 1A. Baca balik soalan dia. Audi tutup mic, Audi. 2/7. Ah, 2/7. Okey, soalan B, Andi. Saya. Ya. 3/8. 3/8. Kita tinggal, kita kira yang tinggal dekat dalam kotak ni. Okey, soalan C, Auni. 2/4 dengan 1/2. Auni sebut dulu 3/4 tolak 1/4. 3/4 tolak 1/4. 2/4. Sama dengan? Sama dengan 2/4. Okey, lepas tu kita kena buat apa ni? Kecilkan. Kita permudahkan. 2 dengan 4 boleh bahagi dalam sifir berapa tu? 2. Ya, kita boleh bahagi dengan sifir 2. Okey, 2 bahagi 2 kita dapat? 1/2. 1/2. Okey, bagus. Dia, nombor D? Ya. Soalan D? D. 5/6. Sebut dulu 5/6. 5/6 tolak 1/6 dapat 4/6. Okey, lepas tu permudahkan. Bahagi dengan 2. Okey, bagus. Jawapan dia? 4/2, 2. Bahagi 2, 3. Okey, bagus. Ihdah. Soalan E. Ida? Ya. Soalan E. Muka surat berapa? Tolak pecahan muka surat 61. 4/10. Sebut dulu 7/10. 7/10. 3/10. 4/10. Okey. Permudahkan. 2/5. Okey, kita bagi dengan sifir 2. Kita dapat 2/5. Okey, soalan kedua. Ya? Salah tu. 5/10. 7 tolak 3 berapa? Takkanlah kecilkan satu. 7 tolak 3, Andi dapat berapa? 4. Ah, 4? 4 bahagi 2? Andi kata yang mana salah? 2. Yang mana salah? Soalan apa? Saya cakap. Ah, okey. 2/5. Okey, soalan yang kedua, Kisha. 62 kena buat ke cikgu? Ha? 62. Apa? Muka surat 62? Haa. Bukan cikgu memang dah suruh buat ke soalan ni? Cikgu dah buat. Cikgu suruh lah. Saya buat 61 je. Hadif, cikgu dah suruh buat tak soalan ni, Hadif? Ya. Yeah. Kan cikgu bagi kerja dalam minggu lepas dah kan? Buat. Betul tak? Ya. Yeah. Minggu lepas. Ah, minggu lepas yang cikgu tak buat Google Meet tu. Okay, cikgu satulah. Terus buat sama-sama nanti. Okey, soalan nombor 2A, Kisha. Ya. Baca. 4/5 sama dengan 2/5. Okey, dapat 2/5. Soalan B, Faiz.
8 per 9 tolak 6 per 9 sama dengan 2 per 9. Ya, tolak 6 per 9 sama dengan 2 per 9. Mana dapat 6 per 9 ni awak kira yang anak panah ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ada 6 anak panah bermaksud dia tolak 6 per 9. Dapatlah jawapan 2 per 9. Okey, soalan C. Adam Darwish. Siapa tolak siapa? 9 per 10. Bagus. Tolak 2 per 10. Ah, bukan. 2 per 10 ni dia punya jawapan. Cuba kira daripada 9 ke daripada 9 ke 10 nak pergi 2 per 10 ni berapa kali dia gerak? Cuba kira atas ni. 1, 2, 3. Ah, kira ada berapa? 7. 7 per 10. Ya, betul. 7 per 10. Jadi 9 per 10 tolak 7 per 10 sama dengan 2 per 10. Okey, soalan nombor 3. Adik Petra. Siapa tolak siapa ni Adik? Adik Petra ada tak? Adik-adik. Okey. Siapa tolak siapa ni? Tengok perkataan daripada. Ha, so siapa yang dekat depan? 7 per 5. Eh? Terbalik nombor awak sebut tu. 5 per 7. Haa. 5 per 7. Tolakkan dengan? 2 per 7. 2 per 7. Sama dengan? 3 per 7. 3 per 7. Sekejap eh. Aku bagi kau tengok. Huh? Ada pen. Soalan 3B, Adik Putra dah, Afiq Daniel. Siapa tolak siapa Afiq? Tak dengar? 7/8 tolak 3/8. Okey, 7/8 tolak 3/8 dapat jawapan? 4/8. 4/8. Okey, 4/8 permudahkan. Boleh bahagi yang sifir berapa? 4 dengan 8 ni? 2. Bahagi dengan 4. Cuba tengok sifir 4. Afiq Daniel. 4 gula-gula bagi dekat 4 orang. Seorang dapat berapa? Tak dengar? Kuat-kuat sikit sebut Afiq. 1. Okey, 8 bahagi 4. 2. 2. Okey, dapat jawapan dia 1/2. Okey, siapa yang buat jawapan sampai 4/8 ni? Awak ambil pensil, awak sambung lagi ni. Sama dengan 1/2. Eh, pecahan kita kena permudahkan. Okey, aktiviti yang kedua muka surat 62. Amar, nombor 1A. Satu per dua
tolak 1/4 sama dengan 1/4. Ya, yang ini kita tengok gambar rajah je. Okey, dekat gambar rajah ni dah tinggal satu bahagian aja. Jadi jawapan dia 1/4. 1/4. Okey, soalan B, Dennis. Dia keluarkan berapa ni? Cuba Dennis tengok. 3. Okey, 3/berapa? 3/10. Ya, 3/10. Okey, dah tinggal kat dalam ni tinggal berapa? 3. Ya, 3/10 juga. Okey. Hadif, soalan C. Ya. Dia tolak berapa tu Hadif? 2/8. 3/4 tolak 2/8. Ah, bukan. Yang keluar ni. Ah, yang keluar ni ada berapa? 4. Ah, yang keluar ialah 4/8. Yang tinggal dekat dalam ni berapa? 2/8. Yang tinggal dekat dalam ni ada berapa ni? 2. Cuba Hadi buka kotak ni ada berapa? 2. Yang tinggal ni ada berapa kotak? Berapa bahagian? 2 kotak. Adib tutup mic Adib. Ah, bukan Hadif. Adib Putra tutup mic. Hadif Hakim on mic awak. Kenapa nak ambil nombor tu? Lain-lain kot, lain-lain tu. Hadif Putra, jangan on mic awak. Okey Hadif, tinggal berapa dalam ni Hadif? 6. Bukan, bukan. Yang ni, yang belorik ni berapa? Hadif nampak tak cikgu tunjuk dekat sini? Tengok kat cikgu tunjuk ni. Nampak. Okey, berapa kotak yang tinggal dekat dalam ni? 2. Ah, 2/ daripada semua sekali ada berapa? 8. Ya, 2/8. Okey, 2/8 boleh permudahkan. Kita bahagi dengan sifir 2. 2/2 dapat berapa? 1. 1, 8/2? 2, saya pergi toilet kejap. Okey. Hadi baca sifir 2. 2, 4, 6, 8. 4. Ya, 4. 1/4. Okey, soalan D. Hana Dayana. Nur Hana Dayana. Ya, saya. Okey, nampak tak yang dikeluarkan ni berapa bahagian? 1. Suara ibu slow? Suara cikgu slow eh? Okey. Tak. Okey. Alright. Okey. Siapa tadi? Hana. Berapa dia keluarkan tu? 1. Ya. 1/berapa? 1/ Tengok kotak yang bawah ni. 1/ 1/ 1/6. Ya, pandai. 1/6. Okey, yang tinggal berapa dekat dalam ni? 3. 3/6. Ya, 3/6. Okey, 3/6 boleh pemudahkan dalam sifir 3. Okey, 3/3 berapa? 3/3, 6. 3 gula-gula bagi dekat 3 orang. Seorang dapat berapa? 1. Ya. 6/3? 6/3. Baca sifir 3. 3. Ha, boleh tengok, boleh ambil buku kertas sifir awak ke buku sifir awak boleh ambil, boleh tengok.
Okey, sekejap eh. Kelas, cikgu tunjuk dekat awak eh. Nampaknya macam awak masih tak faham lagi. Okey, awak tengok. Cikgu tunjuk. Cikgu ambil sifir satu contoh. Okey, cikgu ambil sifir tujuh. Okey, awak tengok sifir tujuh dekat depan ni kan? Nampak kan? Okay. Nampak. Nampak. Kalau cikgu tanya awak, 28 bahagi 7. So awak tengok dekat sifir 7, cari 28. Okey, 28 bahagi dengan 7, awak akan dapat jawapan dia dekat depan ni. 4. Okey, tengok 28. Alamak, tak boleh. Okey, 28. Cikgu kata 28 bahagi 7. So tengok dekat sifir 7, cari 28. Awak dapat 28 ni, jawapan dia dekat depan ni. Ha, ini jawapan dia. Berapa jawapan dia ni? Empat. Nampak tak siapa ni? Hanai. Okey, Hana cuba tengok lagi sifir tujuh ni. Kalau cikgu kata, mana nama Hana ni? Kalau cikgu kata 49 bahagi 7. Apa jawapan dia Hana? Hana, Hana tengok yang cikgu tunjuk ni Hana, nampak tak? Nampak. Okey, 49 bahagi 7. Cari 49. Jawapan dia dekat depan ni. Apa jawapan dia? 7. Ha. Okey, 14 bahagi 7. Apa jawapan dia Hana? 14 bahagi 7. 2. Ya, 2. 56 bahagi 7. Apa jawapan dia Hana? 8. Ya, okey. Sekarang tengok dekat sifir awak. Kita tengah buat soalan bahagi 3. So, tengok dekat sifir 3. Dah. Okey, tengok jawapan yang ada jawapan 6. Berapa nombor dekat depan dia? 2. Ha. Bila bahagi, jawapan dia dekat depan. Bila darab, jawapan dia dekat dekat mana? Belakang. Pandai. Faham tak semua ni? Faham. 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 Siapa lagi tak faham? Ada yang tak faham? Faham. Faham. Cikgu tunjuk lagi. Faham. Faham eh? Okey, nampak kan? Contoh ni sifir 5. Kalau yang dekat belakang, dekat belakang ni ialah untuk jawapan darab. Kalau nak cari jawapan bahagi dia dekat depan ni. Ha. Tengok belakang, pergi depan. Dapat jawapan bahagi. Kalau nak cari jawapan darab, tengok dekat belakang. Okey, cikgu harap awak boleh eh. Jangan keliru antara darab dengan bahagi lagi. Okey, kita sambung nombor 2A. Awak lah. Ya, cikgu. Okey, 2A baca dulu soalan dia. 49 tolak 1/3. Okey. Okey. Mula-mula kita kena samakan dia punya penyebut. Jadi kita kena darabkan nombor kecil ni ikut nombor besar. Jadi 3 nak jadikan 9 kena darab dengan 3. Jadi cuba satu. Awak dah cuba baca sifir 3 awak dah? 1, 3, 3, 2, 3, 6, 3, 3, 9. Okey, stop. Kat sini kita stop betul tak awak dah? Betul. Sebab apa kita dah stop dekat sini? Sebab nak dapatkan jawapan dia 9, 3 kena darab dengan 3. Bagus. 3 ni kan cikgu dah pesan, budak kecil kena ikut orang besar. Jadi 3 ni kita nak kena jadikan dia 9. Jadi kita buatlah sifir 3. Bila kita buat sifir 3, kita dah jumpa 9, kita dah boleh berhenti. 3 ni kena darab berapa awak dah? 3 kena darab dengan 3. Ya, 3 darab dengan 3. Atas ni? Atas pun kena darab dengan 3 juga. Ya, 1 darab dengan 3. Ha. Boleh ke? Tangan awak dah pegang mak awak tapi kaki awak ikut ayah awak pergi tempat lain. Macam mana nak pergi tu? Ha. Jadi atas dengan bawah kena darab dengan nombor yang sama. Kalau tangan awak dah ikut mak awak, kaki awak pun kena ikut mak awak juga.
Mana boleh so, tangan ikut mak, kaki ikut ayah. Terbelah dua lah badan awak nanti kan. Ha, itu yeah. Maksud pecahan dia. Atas dengan bawah yeah. Kena darab dengan nombor yang sama. Okey. Salin jadi, balik dulu. 4/9. Salin balik 4/9. Kita tolakkan dengan 1 darab 3, 3. 3 darab 3, 9. Okay, kita dah dapat penyebut yang sama. 4 tolak dengan 3. Kita akan dapat 1. Dan penyebut sama. Ya. Yeah. So dapat jawapan dia 1/9. Okay. Faham semua? Konsep dia sama macam gambar pecahan. Yang pertama mesti kita samakan dulu nombor bawah dia. Barulah kita boleh lakukan operasi tolak. Okey, soalan B. Batisha Maisara. Ya. Soalan B. 8/8 tolak 1/2. Teruskan. Siapa kena ikut siapa? Tak nampak sini, siapa kena ikut siapa, Patricia? Satu per dua. Okey, teruskan. Hai, cakap dengan adik awak. Hey. Ah, bye. Ah, Batisha, kau jangan bye-bye. Sambung cepat, Batisha. Hey. Ya. 5/8 tolak 1/2. Jawapan dia 1. Bye. Nanti dulu, nanti dulu. Cikgu punya soalan, nombor berapa kena jadikan nombor berapa? Macam awak dah cakap tadi dekat sini, 3 kena jadikan 9. So dekat soalan B ni, siapa kena jadikan siapa? Dua, 8. Ya, betul. 2, kita kena ikut jadikan dia 8. Jadi kita kena buat sifir berapa? Awak tengok tak video cikgu? Kalau tengok video cikgu, mesti boleh buat. Sifir 2. Ya, pandai. Sifir 2. Okey, sekarang cuba Batisha bacakan cikgu sifir 2. 1, 2, 2, 2, 4, 3, 2, 6, 4, 2, 8. 5, 2. Ahaha, nak buat tak 5, 2? Tak payah. Ah, tak payah sebab kita dah jumpa, betul? Betul. Okey, sekarang 2 ni kena darab dengan berapa? 2 ni darab dengan 4. Ya, 2 darab dengan 4. Atas? Atas pun sama juga. Ah, jangan seorang ikut mak, seorang ikut ayah kan? Tangan ikut mak, kaki ikut ayah. Ah, okey. Lepas tu buat apa? Lepas tu salin balik 5. Sebut 5/? 5/8 tolak 4/8. Jawapan dia 1/8. Okey, bagus. Boleh pun. Tapi kenapa tak sebut? Okey, Nur Irdina, soalan C. Cepat Irdina. Soalan C. Okey. Sebut dulu soalan dia. 3/4 tolak 1/8. Okey, bagus. Lepas tu siapa ikut siapa? 4 ikut 8. Okey. Jadi 4 kena darab berapa? Kena darab 2. Bagus. Atas? Kena darab 2 juga. Bagus. Alright. Lepas tu? Berapa? Jawapan
jawapan dia. Nanti. Ini dulu. 3 darab 2 jadi berapa? 3 darab 2 jadi 6. Okey, 6 per 8. Okey. Tolak 4 per 8. Belakang ni kita buat apa-apa tak? Tak. Ah, kalau tak, tolak berapa? 1 per 8. Ya, 1 per 8. Kita tak tukar yang belakang, kita tukar yang depan sahaja. Cikgu, jika saya tulis. 6 tolak 1? 6 tolak 1, 5. Okey, 5 per? 5 per 8. Alright, 5 per 8. Okey, soalan ni. Kristina. Ya, saya. Okey, sebut. 3 per 6 tolak 3 per 6. Okey, makcik. Soalan mana, makcik? Kita bincang soalan mana, Kristina? D. 5 per 6 lah. Haa, awak tak ni eh? Awak tanya tak jawapan awak? Tanya. Habis tu? Okey, sebut balik soalan dia. 5 per 6 tolak 1 per 2. Okey, lepas tu? Lepas tu, 2 tu kena ikut 6. Okey, bagus. Dua tu kena guna sifir 3 untuk dapatkan 6. Jadi 2 darab? 2 darab 3. Okay. Atas? Atas pun kena darab 3. Okay. Teruskan. 5 per 6 tolak 3 per 6 sebab 1 dah darab 3 dapat 3, 2 dah darab 3 dapat 6. Okey, bagus. Dapat jawapan dia 2 per 6. Lepas tu kecilkan. Bagus. 2 per 6 kita kena permudahkan sebab dia ada dalam sifir berapa? 2. Okey, dapat jawapan? 1 per 3. Okey, 1 per 3. Alright, soalan E. Zikri Hakim. Zikri Hakim, baca soalan dia. Zikri Hakim, ada tak? Okey, siapa yang cikgu belum sebut lagi nama dia? Ada tak yang baru masuk tapi cikgu belum sebut nama dia? Muhammad Is eh? Ya. Okey, Muhammad Is baca jawapan. Adib, Adib tutup mic Adib. Okey. Okey, Is. Soalan D eh? E. Awak nampak tak cikgu tunjuk ni? Kita tengah bincang soalan apa sekarang? Ha. 1 per 2 tolak 1 per 10. 2 ikut 10. Bagus. Lepas tu darab 5. Okay, good. 1 darab 5 atas dengan bawah sama. Bagus. Teruskan. 5 per 10 tolak 1 per 10 sama dengan 4 per 10. Permudahkan 4 bahagi 2 dengan 4 per 10 bahagi 2 bagi 2 atas bawah sama dengan 2 per 5. Okey, bagus. Tahniah. Alright. Siapa cikgu boleh sebut nama dia lagi? Habis eh?
Okey, soalan F. Hana Sofia jawab. Hana Sofia ada budak baru seorang. Ya. Okey, jawab. Baca soalan dulu. 4 per 5 tolak 3 per 10. Okey, lepas tu? 5 kena ikut 10. 5 kena ikut 10. Sebab okay. Kecil kena ikut besar. Okey. Kita kena darab dengan 2. Alright. Atas? 4. Kena darab dengan 2. Alright. Dapat berapa ni? 8 per 10 tolak 3 per 10. Sama dengan? Sama dengan 5 per 10. Okey. Lepas tu? Kita kena pemudahkan. Hmm. Pemudahkan 1 per 2 jawapan dia. Kena bahagi berapa ni? Kena bahagi. 5 dengan 10 dalam sifir berapa? Dalam sifir 5. Dapatlah jawapan dia. 1 per 2. 1 per 2. Okey, bagus. Alright. Dah tanda semua? Tadi cikgu lupa. Okey, kira berapa? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Okey, tulis dapat berapa markah per 10. Siapa dapat 10 per 10? Saya, dia. Okey, sebut nama siapa yang dapat 10 per 10. Saya, Yudina. Saya, Awada. Saya, Ehda. Saya, Hadi Fakir. Saya, Sofia. Aris. Saya, Cikgu. Sebut nama. Saya, Cikgu. Saya, Awada. Terima kasih. Dapat? Ya. Yang muka surat 61 pun sama. Cuba kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yang ini pun sama. Tulis markah berapa per 10. 10 per 10. Okay, dapat. Bagus. Pulang. Dah faham tak tambah dengan tolak pecahan ni? Tahu. Terima kasih.